Hello, welcome back to my YouTube channel. My name is Carl dan hari ni saya nak share 5 kos penting untuk maintenance A45. Ada ramai text me on my Instagram, even comment on my YouTube channel, minta sharekan maintenance cost untuk A45. But before that, don't forget to like and subscribe my channel. Stay safe and stay home during this COVID-19. Kita doakan semua kembali pulih, insyaAllah. Jangan kecam saya. Saya sebagai ketua keluarga kena beli barang keperluan kejap. Okay, first kali jom kita discuss pasal road tax dan insurance. Road tax dengan insurance ni ramai orang selalu confused. Orang selalu cakap, oh, yang ni you beli kereta tu mesti road tax mahal kan? No, road tax harga fix. Yang berubah is insurance. Macam mana kira dia? Okay, nak kira ni boleh check dekat banyak website. One of the website yang saya selalu pakai is auto.my. Right? So dekat situ you just masukkan, dia akan tanya berapa cc engine kereta. Lepas tu you boleh masukkan semua. So untuk 2.0 harga dalam RM379 setahun. Untuk insurance pula, dia ikut harga market value kereta. Contoh Mercedes A45 tahun 2014, harga dalam RM200,000. So dekat situ ada calculation dia. Sum insured dia selalu akan lower daripada harga market value dalam RM190,000. So you tekan je, you akan dapatkan tolak dengan NCD semua. So you boleh tengok berapa insurance yang you kena bayar setahun. Sorry ada iklan kejap. One of my dream car depan ni, Mazda RX-7 FD3S. Tak sangka pula ada satu dekat kawasan area sini. Okay, kita sambung balik. So insured tu maksud dia, in case of anything happen, of course insurance takkan bayar full 200,000 tu. So dia akan ikut sum insured dia is lower, dan dia ada perkiraan dia. You takkan dapat full, tapi selamatlah untuk dapatkan balik harga-harga, cover balik untuk harga kereta. Untuk kedua, fuel consumption untuk A45 ni. Alright? So saya bagi perumpamaan yang senang untuk faham. A45 tank capacity 50 liter. So kalau darabkan dengan harga RON 97 sekarang ni, seliter, which is RM1.60, you darab lah 50. Dapat kat situ RM80. Untuk penggunaan minyak, kalau kita bawa laju, of course semua kereta minyak kuat makan. But to be honest, A45 ni agak kuat compare dengan kereta biasa. Right? Kalau you whack lasar all the way, bolehlah dapat dalam 280 km full tank. Kalau urban drive, bawa biasa, dalam 350 km. Kalau highway pula, bolehlah reach dalam 380 ke 390. Alright? Okay, untuk ketiga pula, cost tire. Untuk A45, size tire yang digunakan is 19 inch. Kalau nak full coat dia is 235/35/19. Right, apa maksud dia? 235 kelebaran tayar, 35 is series, kenipisan tayar atau ketebalan tayar, 19 is size dia. Right? Kalau beli original A45, dia pakai brand Dunlop. Right, harga dalam RM800 sebiji, one piece. Right? Tapi for me, untuk maximizekan cornering or grip, bolehlah beli brand macam Michelin Pilot Sport PS4S. Harga sebiji one piece dalam RM920. So far ni harga yang paling best dalam market. Boleh try kedai Racing Z Tire, terletak di Alam Damai Ceras. So
owner kedai owner kedai ni is dia AMG Group member juga. So boleh dapat special price. You just cakap Carl AMG punya kawan, sure dia bagi murah ha. So recommend tire untuk ditukar adalah every 25,000 km. Alright. So few tips nak bagi untuk tire tahan lama ni. First, rotate tire every 6,000 km mileage. Dan yang paling penting, tolong buat alignment dekat kedai yang expert buat alignment untuk A45. Sebab ni akan membantu jangka masa hayat untuk tire tu. Alright. BM M3 pula. Sure ramai rindu bawa kereta keluar ni dengan rim Vogue Racing TE37 dia. Nice car bro. Okay, I nak berhenti kejap beli barang. Kita akan continue kejap lagi, okay? Okay, next one, service. Service untuk A45 ni ada dua, normal service dan major service, atau dia panggil service A dan service B. Okay, sekarang kita start dengan harga service under authorized dealer Mercedes. Normal service untuk A45 cost adalah dalam 1,700 ke 2,000 depending barang yang kita tukar or even mileage. Alright. Dan major service dalam RM5,000. Banyak kan? Ini termasuk sekali untuk transmission oil, rear axle dan plug semua. Alright. Untuk yang dah habis warranty, harga servis berbeza dan lebih murah. Harga dalam 700 ke 800 untuk normal servis dan 3,000 lebih, 3,300 untuk major. Alright. Murah. Seriously murah. Alright. So my recommended shop ialah Big Benz, terletak di Glen Mary, Subang. Very talented staff dan friendly boss. Barang nak tukar pun memang owner akan transparent dengan you. Apa yang barang yang rosak, dia akan cakap tu je lah barang yang ni. Right. Benda ni pun very important. Bukan semua kedai Mercedes kat luar sana boleh buat A45. Sebab barang-barang yang newer models untuk Mercedes ni, dia beza dengan barang kereta-kereta yang lama, Mercedes lama, like E-Class, C-Class lama. Ada beza dia. So memang highly recommend untuk cari kedai yang betul-betul dah upgrade barang-barang dia untuk buatkan servis A45. Alright. So minyak yang dipakai adalah minyak jenis Petronas Synthium 7000 dengan series 0W-40. Okay, last kali, wear and tear items. Alright, part yang selalu kena tukar, yang tak termasuk dalam service items. Alright. Contoh dia, first kali brake pad, disc brake. Alright. Untuk brake pad, harga dia dalam RM850 untuk depan. So maknanya kiri dan kanan, depan. Dan belakang pun ada 850, dia dapat kiri dan kanan. Bagi harga disc brake pula, harga dia dalam RM850 sebiji. Untuk barang-barang lain, sini saya nak sharekan sekali barang-barang yang saya pernah tukar dalam kat kereta ni yang common untuk A45 or even A-Class. First kali is auxiliary battery. Battery ni kecil je. Right? Apart from ada battery, main battery tu yang besar tu, so dia juga ada battery yang kecil ni. Right? Harga dia RM700. Other than that, ada masalah macam wheel speed sensor. Right. Wheel speed sensor ni kalau siapa-siapa kena, bunyi dia macam berat. Kereta memang tak boleh engage gear langsung. Right. Macam saya hari tu kena, memang stranded tepi jalan, kena tow, bawa pergi service center dan tukar. Tapi harga dia RM300 on one side.
Alright, selalunya dia ada kanan, kiri, belakang pun kanan dan kiri. So selalunya adalah satu side ada problem. So harga dia 300 satu side. So itulah dia cost untuk maintain A45 ni. Harga yang saya bagi ni tak adalah 100% accurate. Kalau ada pun dalam 95% plus minus. Overall A45 ni adalah kereta yang tak manja dan senang dijaga. Tapi provided korang kena pilih the right unit and tak heavy on modification. Okay, jangan lupa subscribe channel saya, like and share. Kalau ada apa-apa soalan, boleh DM di Instagram saya, carl_evoamg. Stay safe and stay home. Sekian, Assalamualaikum dan bye-bye.